Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk episod kali ini, saya ingin meneliti tentang jenis-jenis darah putih. Jadi sebelum ini kita telah tengok darah kita ada komponen darah merah, darah kuning dan darah putih. Tapi darah putih ni walaupun sedikit, dia hanya dalam kurang daripada 1% daripada jumlah darah dalam badan kita, tapi dia peranannya sangat sangat penting. Jadi dia merupakan sel yang memupuk imun sistem kita, dan dia juga untuk sel yang menolong sistem badan kita untuk mengenal sama ada sel itu milik kita atau tidak. Jadi rejection daripada transfusion dan sebagainya sebenarnya berdasarkan pada keadaan darah putih kita, ya. Dan juga kalau kita cakap tentang darah putih, semua orang akan teringat leukemia itu semua. Jadi itu sebenarnya adalah satu keadaan di mana darah putih kita dari segi penumbuhannya tidak dapat dikawal. Okey. Jadi untuk kita telitikan jenis darah putih ini, saya rasanya ada 5 jenis. Ya. Dia dikenal pasti dengan cara kita melihat dalam mikroskop kita, dan tugas mereka juga lain-lain. Jadi kita mulakan dengan yang paling banyak sekali antara darah putih ini, iaitu neutrophil. Neutrophil ini memang semua orang akan ada, dan dia sangat penting semasa kita dapat jangkitan kuman. Jadi semua orang yang ada jangkitan kuman, bakteria selalunya, darah putihnya akan tinggi, dan komponen yang paling tinggi dalam darah putih ketika dalam keadaan ini ialah neutrophil. Jadi neutrophil ini tugasnya yang paling penting ialah untuk menangani jangkitan bakteria. Dan dia juga penting dari segi untuk menangani jangkitan fungus. Ya. Jadi sekiranya kalau kita selepas kemoterapi ataupun kita ada masalah dengan sistem imun badan kita, kita tidak dapat mempunyai darah putih yang cukup, neutrophil kita rendah, kita senang dapat jangkitan bakteria. Okey, sel yang seterusnya ialah limfosit. Limfosit ini ialah jenis darah putih yang saiznya agak kecil, tapi dia yang hidup paling lama, ya, antara yang paling lama lah. Jadi monosit lagi lama, tapi limfosit ini tugas yang penting ialah salah satu komponennya ialah memory cell. Jadi memory limfosit ini tugasnya untuk mengenal pasti yang badan kita dulu pernah kena imunisasi. Jadi kalau kita pernah kena imunisasi pada awal, ataupun kita pernah kena jangkitan seperti cacar, chickenpox, ya, limfosit kita akan ingat yang sebelum ni kita pernah kena jangkitan kuman. Jadi sekiranya kalau kita terdedah lagi dengan virus tersebut, badan kita dengan cepat dapat melawan jangkitan kuman itu. Jadi limfosit ini sekiranya kita kurang dalam pesakit HIV sebenarnya, masalah utama mereka ialah mereka tidak cukup salah satu komponen daripada limfosit ni. Jadi mereka senang kena jangkitan kuman, selalunya mereka senang kena jangkitan daripada virus yang selalunya orang biasa dapat tangani dengan mudah. Ya. Limfosit juga penting dalam mengenal pasti sama ada sel itu milik kita atau tidak. Jadi dalam bidang saya di mana saya membuat proses pemindaian susun tulang, limfosit ini penting untuk mengenal pasti sama ada sel itu milik daripada pemberi ataupun milik penerima. Jadi mereka kadang-kadang ni ada peranan dia sendiri dalam rejection, ya. Juga daripada rejection dalam penyakit-penyakit lain seperti pemindahan buah pinggang seperti salah satu daripada contohnya lah. Seterusnya adalah eosinophil. Eosinophil ini tugasnya yang paling penting sekali ialah untuk melawan jangkitan parasit. Tapi pada masa yang sama, kalau sekiranya kita ada alergi, kita ada asma, kita ada penyakit alahan pada tulang, pada kulit kita, hay fever sebagainya, eosinophil kita akan jadi lebih tinggi. Jadi salah satu cara untuk kita diagnose sama ada itu salah satu allergy reaction, jadi kita boleh tengok tahap eosinophil kita. Okay. Yang kedua yang terakhir ialah basophil. Basophil ini tugasnya agak di belakang tabir sebenarnya, tapi dia penting sebab dia tugasnya jika ada kecederaan ataupun jangkitan kuman di tempat-tempat sesuatu, dia akan pergi dulu, dia yang pergi sibuk dulu situ. Jadi dia pergi kat sana, dia akan kena pasti yang di sini ada jangkitan kuman, kita perlu bertindak. Jadi dia akan keluarkan beberapa jenis chemical yang memberitahu badan kita, sini kita kena pergi melawan. Sebenarnya akan menarik platelet untuk datang, menarik neutrophil untuk datang.